Selamat datang semua ke sesi penerokaan kita hari ini. Okey, kita akan selami satu topik yang uh, sering sangat orang cakap-cakap kan? Iaitu konsep Ain atau uh, pandangan mata jahat ni. Tapi dari sudut pandang Islam lah. Sumber kita kali ini, satu kajian yang agak mendalam. Dia tengok dari segi teologi dan juga amalan kita hari-hari. Jadi... Apa kita nak capai hari ini, matlamat kita, kita nak faham betul-betul asas kepercayaan pasal Aini dalam Islam. Apa bukti dia dan uh, macam mana nak lindung diri cara Islam. Kiranya macam kita nak tengok antivirus rohani Islam, untuk lawan malware hasad dengki ni. Anda pun mungkin pernah rasa tempias dia sikit-sikit kan. Macam uh, pujian yang rasa pelik sikit. Atau pandangan tajam lepas kita dapat benda baru. Ha, Islam ada jawapan dia. Betul tu. Dan jawapan tu memang uh, akarnya dalam Al-Quran dan hadis. Sumber utama kita. Al-Quran sendiri pun. Walaupun tak sebut Ain direct macam tu, tapi ada sentuh pasal bahaya hasad dengki. Contoh paling jelas, rasanya dalam surah Al-Falaq, ayat 5 tu, وَمِنْ شَرِّ نَفَّاثَةِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ خَاسِدٍ إِذَا حَسَدٍ Ni kira macam uh, satu pengiktirafan lah, wujudnya niat jahat yang boleh bagi kesan. Ya, surah Al-Falaq tu memang kita selalu baca untuk perlindungan kan? Sangat kuat. Tapi ada contoh lain tak dalam Quran yang mungkin berkaitan. Ada ada. Satu kisah yang agak menarik dalam surah Yusuf ayat 67. Masa Nabi Yakub nasihat anak-anak dia masuk Mesir tu kan, dia suruh masuk ikut pintu lain-lain. Sebahagian ulama tafsir nampak ni macam um, satu ikhtiar, usaha untuk elak perhatian orang ramai. Perhatian yang mungkin boleh jadi punca ain atau hasad. Macam um, strategi awal penjarakan sosial lah kiranya dari potensi dengki ni. Oh, itu interpretasi yang menarik tu. Maknanya kesedaran pasal impak pandangan orang ni dah lama lah ada. Dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri, baginda ada bagi penegasan yang lebih jelas lagi kan pasal Ain ni? Tepat sekali. Ada satu hadis yang um, sangat dikenalilah, Riwayat Imam Muslim, nombor 2188. Mahfum dia lebih kurang, Al-Ain itu benar adanya. Maknanya wujud. Andai kata ada sesuatu yang boleh mendahului takdir, Nescaya, Al-Ain akan mendahulunya. Ini tunjuk betapa uh, signifikanlah kesan Ain ni dalam kepercayaan kita. Sebab tu baginda ajar amalan Rukiah dan juga baca surah-surah perlindungan macam Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, tiga kultu sebagai perisai rohani kita. Bila sebut Rukiah ni kan, kadang-kadang orang keliru sikit. Boleh terangkan sikit tak beza Rukiah Syariah yang okey tu dengan amalan lain yang mungkin dah... Uh, lari sikit. Ha, itu soalan penting tu. Bagus ditanya. Rukiah syariah ni asasnya kita baca ayat Quran atau doa-doa makfur. Maksudnya doa yang Nabi ajar. Niat kita satu je. Minta sembuh, minta lindung dari Allah. Dia ada panduan jelas dalam Islam. Yang kita kena elak tu kalau dah campur aduk. Ada mantra pelik, jampi serapah tak tahu sumber atau lagi teruk ada unsur syirik. Ha, itu dah masuk khurafat, dilarang. Ulama-ulama moden pun bila cakap pasal ain ni, diorang tetap ingatkan beza ni supaya kita tak tergelincir. Malah, kalau tengok dari sudut psikologi pun, ada kajian kan tengok macam mana amalan spiritual macam rukiah ni boleh bagi kesan positif. Macam kuatkan iman ke atau kesan placebo yang bantu orang tu rasa lebih baik. Okey, faham. Jadi ada asas agama, ada cara amalan dan ada juga peringatan supaya tak melampau. Jelas tu. Sekarang, macam mana pula cara nak elak? Tadi kata kunci dia pencegahan kan? Ya, yeah. pencegahan tu kunci utama. Ada satu amalan yang nampak mudah tapi kesan dia besar. Iaitu, biasakan sebut, Masya Allah atau Tabarakallah. Bila kita nampak benda yang kita kagum, sama ada kat diri sendiri atau orang lain. Ini bukan sekadar adab sopan je tau. Tapi dia macam benteng teologi. Sebab kita pulangkan pujian tu pada Allah. Jadi dia macam, um uh, neutral kan potensi hasad tu. Oh, gitu. Jadi kalau ada orang puji anak kita comel ke apa, kita cepat-cepat sambut, masya-Allah, tabarakallah, macam tu eh. Tapi uh, katalah dah rasa macam terkena juga. Apa pula penawar dia? Okey, kalau ada tanda-tanda atau rasa kuat macam dah terkena ain, pertama sekali Rukiah syariah yang kita sebut tadi itulah. Baca ayat kursi, baca tiga kul tu, baca dengan yakin, dengan penghayatan, minta pada Allah. Selain tu, ada juga amalan lain dalam tradisi kita, macam hijamah, bekam itulah. Ada yang amalkan sebagai ikhtiar, keluarkan unsur negatif dari badan. Selari dengan sunnah juga. Baik, kita dah sentuh pasal cegah, pasal rawat cari tradisional sikit. Tapi macam mana dengan zaman sekarang ni? Lagi-lagi dengan media sosial, rasanya isu AIN ni makin um, relevant pula kan? Ada satu kajian, uh, Khan dan Abdullah tahun 2020, diorang dapati 65% orang Islam yang disoal tu, sengaja tak kongsi pasal nikmat. Macam gambar percutian ke, kejayaan ke, sebab takut kena AIN macam dilema pula kan? Kita nak kongsi happy tapi risau pula pandangan orang. Betul. Zaman digital ni dia ada cabaran dia tersendiri. Tapi kan kalau kita balik pada ajaran Islam, prinsip asas dia tu tetap sama dan sangat relevan. Islam ajar kita sentiasa rendah diri, tawaduk. Jangan menunjuk-menunjuk sangat. Jaga privasi sikit untuk sesetengah benda. Dan paling penting, banyakkan zikir. Ingat Allah selalu mungkin boleh kita fikirkan zikir digital pula maksudnya sebelum tekan butang share tu ingat allah dulu minta lindung dulu kesederhanaan kesyukuran tu perisai terbaik tak kiralah dunia nyata atau maya hmm Zikir digital. Menarik tu. Jadi, kalau nak simpulkanlah perbincangan kita hari ni kan, Islami sebenarnya dah bagi satu kerangka kerja yang uh, cukup lengkaplah untuk hadapi fenomena AIN ni. Dia gabungan antara iman yang kuat, tawakal pada Allah, tapi dalam masa sama ambil langkah praktikal yang Nabi ajar. Macam sebut, Masya Allah, buat rukyah, baca surah pelindungan tu semua. Tepat sekali. Teras dia, macam kajian kita sebut, Iman tu mesti mengatasi takut. Faith over fear. Kena pupuk rasa syukur yang betul-betul ikhlas dan jadikan bacaan surah Al-Falaq tu macam um, benteng harian kita. Itu antara pertahanan terbaiklah lawan hasad dengki ini. Tak kisah dari mana datang pun. Okey. Sebagai penutup, satu buah fikiran untuk anda semua renungkan. Ini pun dari sumber kita juga Kalaulah satu hari nanti anda rasa ada orang pandang semacam je ke anda, pandangan yang tak selesa, cuba senyum je. Dan dalam hati tu ucapkan, A'udhu billahi syaitanir rajim. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang direjam. Sebab akhirnya kan, tak ada perlindungan yang lagi hebat dari minta terus kat Tuhan yang maha melindungi itu untuk patahkan apa-apa niat buruk.